Kuasai ke hantu ya. Hantunya kecil ke tempatnya kecil? Tempatnya. Mir, tapi bisa digitik ke sini. Hah? Biar sih kan? Rambang mata. Mana yang sini? Jumlah rumah tu kita mau ke? Mau. Sekarang. Ada rancang aku sudah. Tapi Mandy dah diajak roommate. Mana? Aku dah kawan. Kebun sama. Kayak malam ni tetap. Balik. So we bought this. Mandy nak yang second. Oh besar. Uh-huh. Jatuh alur ni. Alur EJ manis. Oh no. Kini tu, kini tu. Cuba balik. Slow and steady, slow and steady. Saya sebagai seorang abang sangatlah biasa kan benda begini. So. Melekat sumpah. Okay ke? Sis okay ke? Okay, okay. So, saya akan menghabiskan tanghulu yang telah disaluti AJ, Mandy dan juga Hai. Manis gila. Melekat sumpah. Oh, dah boleh off. Kita tadi mata tadi. Oh, tanghulu juga. Ya. Tanghulu. Oi, guys, guys, itu lo al. Jap, kau makan siapa aku? Kau nyampu. Aku nak minta kebenaran tadi. Panjang loh. Makan lu kuyang. Hantu. Hantu. Hantu lapar. Dan Rin bagi lah dua scenario. There's another dua scenario kan? Dua scenario. Jadi, datang. Cempaka from Cempaka. Masukkan. Kena sport shoe, nice. Matching. Oh my god. Alamak dari my first vlogger now. Just know ada pasar malam kat sini. You just found yeah. out. Oh my gosh. Sorry. Ini boleh bau dari bilik korang. Ya, yeah, ya, yeah, betul. Tergoda tu. Ya ke? Kalau lapar-lapar, memang... Kalau lapar turun je. Tapi bunyi macam lelaki yang mencari. Berat tu. Ha, ha, ha. Ha, ha. So... Review, review. How would you rate, berapa out of 10? 12 ringgit. 12. Worth it. Yes, 12. Because I don't expect it to be like that, you know. I thought it was jump scare, tapi jump scare dia lebih lagi, you know. Hector bukan itu, Hector okay. Hector suaranya, kenyak. Wah. Hector hidup ke kah? Hector hidup, hidup. Dia mau detok lah. Apa?
dua. Ya Maya. Wih, bener, wih, sakit sini, wih, sebagai